kawan-kawan saya ketawa saya. Dia kata gila beli ayam. Sebab ayam ni ajar macam mana pun dia bukan macam dog, macam cat. Bila saya balik ke rumah isteri saya menangis, kata you beli ayam berapa ekor di pasar RM1,000 buat apa? Sebab dulu pun kita tengok bila orang sebut ayam serama, saya tengok biasa je. Bila kita tengok dia letak atas meja, dia gaya, dia faham.